السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقنا توفيق الصالحين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين، Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin InsyaAllah kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang berkait dengan hadis-hadis hukum hakam yang dikarang dan disusung oleh Al-Imam Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad yang dikenali sebagai Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Lahir pada tahun 773 Hijrah Wafat pada tahun 852 Hijrah Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala Wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid daraini amin Kita masih lagi di dalam bak Darah wanita Hadis yang ke sebelah hadis dah sekali Katanya Wa'an ummi sadamatah Radiyallahu anha qalat كانت النفساء تقعد على عهد النبي صلى الله عليه وسلم بعد نفاسها أربعين يوما رواه الخمسة إلا النساء واللفظ لأبي داود وفي لفظ له ولم يأمرها النبي صلى الله عليه وسلم بقضاء صلاة النفاس وصححه الحاكم مكسونيا dan diriwayatkan daripada isteri Rasulullah yang bernama Ummu Salamah radhiyallahu anha. Ada seorang isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai Ummu Salamah. Tapi nama dia bukan Ummu Salamah. Ummu Salamah ni dia panggil kunyah dia. Adapun nama Ummu Salamah sebagaimana yang disebut oleh ulama nama dia adalah Hindun. Ha, nama dia adalah Hindung nama isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana katanya adalah perempuan dulu perempuan yang bersaling duduk ia. maksud dia duduk yakni tidak sembahyang dan tidak berpuasa di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi perempuan hak yang bersaling di zaman Rasulullah dulunya uh, dia tidak semayang, tidak puasa. dia berpantanglah. Ah tunggulah. Dan tidak berpuasa pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada dia beranak selama 40 hari. Hadis ini rawahul khamsah illa nasai Telah meriwayat akan dia akan hadis ini oleh lima orang ulama hadis, mereka Imam An-Nasa'i. Hadis ini diriwayat Uh, jadi oleh lima orang ulama hadis nah, melainkan Imam An-Nasa'i tidak riwayat Imam Abu Daud riwayat Imam Tirmizi riwayat Imam uh, Ibnu Majah riwayat hadis ni okey kata dia dan lafaz itu bagi Abi Daud lafaz yang kita baca saat ni tu adalah lafaz bagi Abi Daud dan ada lafaz yang lain bagi Abi Daud yang mana Abi Daud menyebut bahawasanya Ummu Salamah menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyuruh qada semula sembahyang yang ditinggalkan sewaktu keluar darah nifas. Hadis ini dinilai sahih oleh Imam Hakim An-Naisaburi. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Hadis ini membincangkan berkenaan dengan perempuan yang bersalin. Jadi kebiasaannya setelah daripada perempuan bersalin dia ada darah yang dikenali sebagai darah nifas. Hukum darah nifas sama dengan hukum darah haid. Sebagaimana perempuan yang keluar darah haid tidak boleh sembahyang, tidak boleh berpuasa, tidak boleh suami dia bersetubuh dengan dia, tidak boleh dia duduk di dalam masjid menurut pandangan majoriti ulama. Tidak boleh dia lalu dalam masjid kalau sekiranya dia bimbang darah titik dalam masjid tidak boleh dia baca Quran menurut pandangan majoriti ulama. Tidak boleh dia pegang Quran menurut pandangan majoriti ulama. Tidak boleh dia bawa Quran menurut pandangan majoriti ulama. Jadi perkara-perkara tersebut diharamkan kepada perempuan yang haid. Begitu juga diharamkan kepada perempuan yang nifas. Cuma darah haid dengan darah nifas ni daripada segi tempoh masa dia berbeza. Okey kita kita fokus kepada mazhab Imam Syafi'i supaya dok bolok ha, sebut banyak-banyak mazhab takut bolok bulok kan okey kita fokus kepada mazhab Imam Syafi'i sesuai dengan mazhab yang diamalkan di tempat kita jadi kalau mazhab Imam Syafi'i tempoh hari sekurang-kurangnya sehari semalam sebanyak-banyaknya 15 hari 15 malam manakala kebiasaan hari adalah 6 ataupun 7 hari berbeza dengan tempoh nifas sekurang-kurang nifas menurut mazhab Imam Syafi'i adalah satu lahzah satu detik. Maksudnya, setelah daripada perempuan bersaling, ada darah walaupun sikit, walaupun setitik, darah tersebut dihukumkan sebagai darah nifas. Dan masa Imam Syafi'i, darah nifas ni adalah darah yang keluar setelah daripada kosong rahim daripada kehamilan. Selepas daripada rahim kosong daripada kehamilan, Darah yang keluar setelah daripada itu, itu dinamakan sebagai darah nifas menurut mazhab Imam Syafi'i. Sama ada kosong rahim daripada kehamilan kerana bersaling biasa ataupun bersaling melalui pembedahan ataupun keguguran. Jadi dalam masa Imam Syafi'i, darah yang keluar daripada perempuan setelah daripada bersaling biasa, itu adalah darah nifas. Begitu juga darah yang keluar daripada perempuan setelah daripada dia bersaling melalui pembedahan, juga darah nifas. Begitu juga darah yang keluar setelah daripada perempuan tu keguguran juga darah nifas. Jadi setiap darah yang keluar setelah daripada kosong rahim daripada kehamilan itu adalah darah nifas menurut mazhab Imam Syafi'i. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sekurang-kurang darah nifas adalah satu lahzah, satu detik, satu titik. Lepas daripada bersalin ada darah. Walaupun sikit, darah tu adalah darah nifas mengikut mazhab Imam Syafi'i. Okey, dalam hadis ni Umm Salamah menyebut bahawasanya perempuan-perempuan di zaman Rasulullah setelah daripada bersaling dia duduk, dia tunggu selama 40 hari dok semayang, dok puasa jadi perkara-perkara yang dilarang kepada perempuan yang nifas perempuan di zaman Rasulullah dok buat selama 40 hari maka ulama mengambil daripada hadis ni bahawasanya tempoh nifas adalah 40 hari Cuma ulama berselisih pandangan. Tempoh nifas 40 hari ni ni kira hak ghalik ke kira sebanyak-banyak nifas. Okey, kalau mazhab Imam Syafi'i dia kata lagu mana hak 40 hari ni bukan sebanyak-banyak nifas. Hak 40 hari ni kira ghalib nifas. Maksudnya kebiasaan orang puang bagi nifas sebanyak 40 hari. Dan pandangan Imam Syafi'i ini disokong oleh pandangan mazhab Maliki. Jadi mazhab Maliki dengan mazhab Imam Syafi'i dalam masalah ini sama. Maksudnya 40 hari ini bukanlah tempoh paling tinggi bagi darah nifas. Mazhab Imam Syafi'i kata 40 hari ini adalah tempoh ghalib, kebiasaan orang puan keluar darah nifas 40 hari. Itu kebiasaan. Adapun sebanyak-banyak nifas mengikut mazhab Imam Syafi'i adalah 60 hari. Itu sebanyak-banyak nifas sama juga dengan mazhab Maliki. Okey. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ni kalau kita nak hura mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i adalah bukanlah menyatakan sebanyak-banyak nifas tapi menyatakan uh, benda ghalib kebiasaan nifas. Jadi kebiasaan nifas adalah 40 hari. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang puang kebiasaannya dia mari nifas 40 hari. Tapi ada juga orang puang dia keluar darah nifas tak sampai 40 hari. Sebab kita kabur ghalib, kebiasaan bukan mesti lagu ni. Dan ada juga orang puang keluar darah nifas lebih daripada 40 hari. 41 ada mari lagi, 42, kadang-kadang 43 baru berhenti. Kadang-kadang 44 baru berhenti. Kadang-kadang 45 hari baru berhenti. Kadang-kadang 50 hari baru berhenti. Okey, masa Imam Syafiq ini, kalau dalam lingkungan 60 hari, semuanya adalah nifas. Okey, tu kita kena tahu. Muslimin-muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT. Okey, um, kalau kita tengok hadis hak yang Imam Ibn Hajar Al Asqalani sebut dalam bab nifah satu hadis ni je. Ni dalam dalam bab nilah. Satu hadis ni hak yang sebut berkenaan dengan nifas. Jadi sebenarnya perbahasan nifas juga di antara perbahasan yang panjang. Untuk kita tahu secara panjang lebar tu, eh uh, yang dia secara terperinci, hak tu kita kena mendalami dalam kitab fiqh. Okey. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi 40 hari ini kita ulang balik. Ini adalah kebiasaan nifas bagi seorang perempuan. Tapi orang puan kena ingat. Kalau sekiranya darah dia berhenti sebelum daripada 40 hari. Maka wajib dia kena semayang. Kalau orang puan darah dia berhenti sebelum daripada 40 hari. Wajib dia kena semayang. Jangan tunggu sampai ke 40 hari. Baru ni yang berada kuliah di satu tempat. Di satu tempat yang berkuliah di pengkalan merangang. Kebetulan ada seorang pengurusi MPKK Sungai Segar nama Pak Mak. Eh Tok Kim Mak, mau panggil Tok Kim Nah, dia ajukan soalan kebetulan bincang berkenaan dengan darah nifas. Dia kata, "Ustaz, kalau orang puang bererti darah sebelum daripada 40 hari kena semayang Ha, kena semayang lah Kita rakyat gitulah kena semayang Ha tu -hot yang disebut oleh ulama. Lepas tu dikatakan ramai orang puang lagi tak cukup 40 hari lagi tu dok oh, kata gitu pula. Ha, ramai orang puang tak kira, mungkin orang puang kampung dia kau. Jadi dikatakan ramai orang puang. Okey, anda kata apa anda akan setuh masalah ni supaya orang puang hak yang melakukan kesalahan tersebut dia baiki kesilapan. itu di antara fardu ain yang perlu diketahui oleh orang puang. Okey, kita ulang sekali lagi. Ghalib nifas 40 hari. Ghalib nifas 40 hari. Andai kata orang puang Darah berhenti sebelum daripada 40 hari, tak boleh dia tunggu sampai 40 hari. Kalau darah berhenti sebelum daripada 40 hari, wajib dia kena mandi dan wajib dia kena sembahyang. Dan per, hukum ini adalah hukum yang disepakati oleh ulama tanpa ada khilaf. Sehingga kan Imam At-Tirmizi seorang ulama hadis. Dia ada satu kitab nama kitab dia Sunan At-Tirmizi. Imam At-Tirmizi dalam kitab Sunan Tirmizi dikata lagu mana? Dikata ajma'a ahlul ilmi min sahabati والتابعين ومن بعدهم على أن النفساء تدع الصلاة أَرْبَعِينَ يوما إلا أن ترى الطهر قبل ذلك فإنها تغتت... تغت... تغتسل وتصلي. نيكا كتير الإمام الترمذي أبو عيسى محمد بن عيسى بن سوره الترمذي في كتاب سنن ترمذي. الإمام الترمذي كتب لكم ajma'a ahlul ilm telah ijma' a. apa nak ijma' sepakat ahlul ilm para alim ulama minas sahabati dari kalangan para sahabat wa tabi'in dan ulama-ulama di zaman tabi'in wa man dan ulama-ulama yang datang selepas daripada mereka mereka ni sepakat ala annan nufasa perempuan yang keluar darah nifas tada'u sadata arba'ina yawma tinggal semayang dalam 40 hari ha, dia kena tinggal semayang 40 hari illa anta rattuhra qabla dhalik melainkan kalau dia tengok suci berlaku sebelum daripada 40 hari kalau suci berlaku daripada pak, sebelum daripada 40 hari dak boleh dia tunggu sampai 40 hari illa anta rattuhra qabla dhalik fa innaha taghtasilu wa tusalli maka ketika tu apabila dia tengok suci sebelum cukup daripada 40 hari mesti wajib dia kena mandi dan wajib dia kena sembahyang Allah Rabbi. Jadi ada lagi orang puang di tempat kita yang tidak mengetahui perkara ni. Sedangkan perkara ni termasuk dalam perkara fardu ain, menjadi kewajipan kepada perempuan kena tahu sebab dia berkait rapat dengan solat ibadat sembah yang dia ibadat puasa dia. Jadi kita ulang balik. Jadi bagi orang puang hak yang dengar. Hak yang dengar ni ngaja kira kiralah sama ada hak duduk dalam masjid ataupun hak yang dengar Ha, di mana-mana saja dalam khaita ke rumah ke. Okey, dia ingat. Darah nifas, ghaliknya 40 hari. Kalau sekiranya darah berhenti sebelum daripada 40 hari, wajib orang puang tu kena mandi dan sembahyang dengan kesepakatan ulama tanpa ada khilaf. Okey, ambil sebut dah. Pandangan ulama hak, ataupun perkataan ulama yang menjelaskan hukum tersebut. Orang hak yang pandai tengok kita, Arab. Ha, oh, kita nak tunjuk, nak kabar orang oh, yang pandai tengok kitab Arab. Buka kitab sunang At-Tirmidhi. Lafak oh, yang amba baca tu ada. Dalam kitab sunang At-Tirmidhi. baca sekali lagi takut. Uh, nak cari dalam kitab sunang At-Tirmidhi. Kata Imam At-Tirmidhi. Dalam kitab sunang At-Tirmidhi. Ajma'a ahlul ilmi. Ijma' Apa benda ijma' Sepakat ulama' Minas sahabati. Dari kalangan para sahabat dan ulama-ulama di zaman tabi'in dan mereka yang selepas daripada tabi'in ala anna nufasa'a tada'u salata arba'ina yauma bahawasanya perempuan yang keluar darah nifah dia kena tinggal semayang selama 40 hari illa antara tuhra qabla dharik malainkan kalau sekiranya dia melihat suci berlaku sebelum daripada 40 hari fainnaha tagtasidu wa tusalli maka ketika tu wajib dia kena mandi dan wajib dia kena sembahyang jadi apa hak yang dibuat oleh sebahagian daripada perempuan di tempat kita selama mana tak cukup 40 hari selama itulah nye patang kalau patang dengan tok lelaki tu boleh tahan ni patang sembahyang <laughs> patang tok lelaki patanglah sampai 200 hari 300 hari pun ni patang dengan sembahyang eh, sedangkan sembahyang tu rukung Islam Patang puasa. Sedangkan puasa itu rukun Islam. Dia boleh buat patang lagu tu. Dia tak ada darah nifah dah. Tu kena ingat. Nifah ni darah. Dia tak ada darah. Tak ada lah nifah. Yang menghalang seorang perempuan sembahyang darah nifah. Dia tak ada darah. Tak ada dah yang menghalang. Ketika tak ada darah, tak ada menghalang. Pandai-pandai pula -pandai dia sembahyang. Itu adalah satu kesilapan. Itu adalah satu kesalahan. Jadi mana-mana orang puang. Hak yang pernah melakukan kesalahan tersebut. Wajib dia kena qada balik sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh suci itu. Wajib dia kena qada balik. Katakanlah dia macam-macam, eh, yang duduk dalam majlis eh. Ha, ah dak tahu kala benda sebelum ni dak belajar mana. <gadar> Mari belajar pun kadang-kadang jenera -kadang juga. Jadi dak leh nak dak dak perhati ha? Jadi sebelum ni beranak lagi dak cukup 40 hari walaupun darah berhenti dah sebelum daripada tu dia dak sembahyang. Maka dia kena kira balik dan qada balik sembahyang tersebut kena qada balik sembahyang tersebut. Ha tak boleh lock lagu tu. Dah banyak mana dah ingat dah beranak anak ni anak 14 orang beranak. <laughs> 14 orang. Agak-agak lah berapa hari. Ha, kalau hak anak pertama tu 4 hari, agak-agak lah. Qada lah 40 40 hari, 44 hari. Agak-agak je. Okey, tu orang puan kena tahu masalah ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita ambil, uh, sebut sikit lagi berkenaan dengan darah nifas. Ada juga orang puang Dia keluar darah nifas selama 30 hari Hari ke-31 Darah mula berhenti Daripada segi hukum Pada hari yang ke-31 Wajib dia kena sembahyang Kena mandi dululah Baru sembahyang Baru sembahyang dulu baru mandi Kena mandi dulu baru sembahyang Hari ke-31 kalau bulan Ramadan Wajib dia kena puasa Tak boleh dah nak tunggu sampai ke 40 hari petang. Okey, jadi kena sembahyang dan kena puasa. Kalau dia tak sembahyang, tak puasa, perbuatan itu adalah salah. Itu kena ingat. Kerana benda salah? Kerana perempuan asal diwajibkan kepada dia sembahyang dan puasa. Yang menghalang kewajipan seorang perempuan daripada mengerjakan sembahyang dan puasa adalah darah nifas. Nifas ni adalah darah ketika tidak ada darah maka tidak ada perkara yang menghalang takut-takut darah keluar semula itu tidak boleh dijadikan alasan ada orang puan yang kata takut-takut darah keluar semula itu tidak boleh dijadikan alasan kalau sekiranya benda itu tidak pernah berlaku kalau benda itu pernah berlaku itu masalah lain benda tak pernah berlaku lagu mana ni kali pertama dia beranak kali pertama dia datang nifas Ataupun kali kedua, kali ketiga. Tapi sebelum daripada ni, dagoh datang dari je tak berhenti-berhenti pun. Hak ni ni berhenti sebelum daripada hak sama sebelum daripada hak sebelum ni. Hak sebelum ni 40 hari berhenti. Hak ni 30 hari berhenti dah. Jadi bermakna kali pertama lah ni. Eh, tak ada penuh lagi lah dalam hidup dia. Dagoh berhenti mari mula. Kalau ada dalam hidup dia, dagoh berhenti mari mula. waktu tu masak dah lain. Okey. Kalau kali pertama berlaku, dia datang nifas, darah berhenti pada 30 hari maka wajib dia kena semayang dan puasa sebelum tu kena mandi dululah untuk semayang tidak boleh dijadikan alasan takut darah-darah keluar semula sedangkan tidak pernah berlaku darah berhenti mari semula dalam hidup dia nak jadikan alasan tersebut untuk tidak semayang dan tidak puasa adalah tidak dibolehkan ha, dan benda ni pernah kita cerita dah sebelum daripada ni kata ulama' dalam satu kaedah fiqah kata ulama' la ibrata bitawahum tidak boleh dikira dengan tawahum. Tawahum ni satu andayang. dah, dah daroh, tak darah tak ada dah daroh sekarang ni. Zahirnya tak ada dah darah semayang ah. Ha. Takut-takut darah mari mula. Apa ha, pernah cerita sebelum ni kan? Ha, dia orang puan guna kaedah tu kita guna kaedah sama. Dah muda takut-takut ke orang puan darah berhenti teruh. Dia orang puan ni tak semayang sebab benda dia kata takut-takut darah mari mula. Kita guna kaedah sama. Dah muda takut-takut ke darah berhenti teruh. Ada dua kemungkinan tu kan? Kemungkinan darah mari mula, kemungkinan darah berhenti teruh dan mana kemungkinan yang lebih kuat kemungkinan hak yang lebih kuat adalah berhenti terus sebab tak ada darah eh. jadi kena pakai hak zahid darah tak ada, tak ada lah perkara hak yang menggugurkan kewajipan sembahyang dan puasa maka kena sembahyang dan kena puasa Okey. jadi pada hari yang ke-30 darah berhenti eh, uh, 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 darah mari hari ke-31 darah berhenti maka wajib dia kena sembahyang dan puasa ya lepas daripada itu dia ada dua kemungkinan kemungkinan darah berhenti terus selesai dah dan ada kemungkinan yang kedua, okey, kemungkinan yang pertama tak mari dah. Sampai ke 6 bulan, 7 bulan dah nak kuat nje sudok mari. Lepas tu baru bagi mula. Okey, tu kemungkinan yang pertama. Okey, kemungkinan yang pertama jelas hukum dia. Dari semayang dah. Ada kemungkinan yang kedua, tengah-tengah tengah-tengah duk duk, duk semayang-semayang tiba-tiba mari mula darah. Ha ni ada perbincangan lain pula. saat ni pada mari darah 30 hari Darah hari yang ke-31 berhenti, maka wajib dia kena mandi, wajib dia kena semayang dan wajib dia kena puasa. Okey. Lepas tu tiba-tiba darah tubik mula lepas daripada berhenti. Maka darah hak tubik mula tu kata ulama dalam mazhab Imam Syafi'i kita kena tengok tempoh berhenti. Kalau tempoh berhenti 15 hari ke atas, maka darah hak yang keluar semula dihukumkan sebagai darah haid. Okey, boleh faham kan? Kalau darah hak yang berhenti saat ni tu ataupun tempoh berhenti saat itu dah cukup 15 hari maka darah hak mari mula dihukumkan sebagai darah nifas Okey takut tak faham kita buat contoh orang puang ni keluar darah sebanyak 30 hari hari ke 31 dah mari darah dah mari dah mari 41 mari mula nah, jadi bermakna 10 hari sahaja darah berhenti maka darah pada hari yang ke 41 menurut mazhab Imam Syafi'i dikirakan sebagai darah nifas kerana tempoh berhenti tidak lebih daripada tidak sampai 15 hari. Nah, kalau tempoh berhenti 15 hari baru dikirakan darah hak mari mula darah haid. Hey. Okey, kita buat contoh yang kedua. Dia mari darah 30 hari. 31 darah berhenti. Berhenti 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 sampai ke 46 mari semula darah. Okey, daripada 31 sampai ke 45 darah tak mari. Jadi 15 hari situ. Hari ke-46, darah tersebut dihukumkan sebagai darah Hei. Ha, jadi kalau darah berhenti, mari mula kena tengok tempoh berhenti. Kalau tempoh berhenti 15 hari ke atas, darah mari mula dihukumkan sebagai haid. Kau dah sampai 15 hari, maka hak yang mari semula dihukumkan sebagai nifas. Okey. Jadi apabila darah mari mula, dah lihat semayang. Kena berhenti mula semayang. Ha, darah mari mula, kena berhenti semayang. Tak boleh dah puasa. Nah, sebab dihukumkan darah tersebut, mungkin haid, mungkin nifas. Nah, ini di antara benda hak yang penting, orang puang kena tahu. Sebenarnya kata dia dan pada lafaz bagi Abi Imam Abu Daud dalam riwayat Imam Abu Daud ada riwayat yang kedua dan tidak menyuruh akang dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan qada sembahyang yang ditinggalkan sewaktu keluar darah nifas. Jadi Rasulullah tak suruh pun qada balik sembahyang yang ditinggalkan dalam waktu nifas. Nah, sebab itulah kata ulama ataupun sepakat ulama mengatakan sembahyang yang ditinggal oleh perempuan yang keluar darah haid. Ketika keluar darah haid dan perempuan darah sembahyang yang ditinggal oleh perempuan yang keluar darah nifas ketika keluar darah nifas tidak wajib qada semula. Bahkan qada semula adalah dilarang oleh agama. cuma larangan tersebut berlaku khilaf. Ada ulama kata larangan haram, ada la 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 kata ulama kata larangan makruh. Tapi syarak tidak menuntut kepada perempuan yang meninggal sembahyang ketika haid hey, nifas qada balik sembahyang tersebut baik ha, kalau nak qada juga nak buat rajin qada ulama ada dua pandangan ada pandangan mengatakan tidak boleh haram ada pandangan mengatakan makruh ala kulli hal tidak disyariatkan dia qada balik sembahyang berbeza dengan puasa ha, puasa kena qada semula ha, wajib dia kena qada balik puasa yang ditinggalkan ketika haid hey, dan ketika nifas Hadis ini wasahahul hakim. Hadis ini dinilai sahih oleh Imam Hakim. Cuma ada sebahagian daripada ulama menilai hadis ini sebagai hadis dhaif. Nah, tapi nah, tidak kurang juga ada ulama yang menilai hadis ini sebagai hadis sahih. Jadi hadis ini berlaku perselisihan di kalangan ulama pada menetapkan hukum dia. Ada sebahagian ulama mengatakan hadis dhaif, ada sebahagian daripada ulama mengatakan hadis sahih. Okey, kita habis bab darah. Kita masuk dalam bab baru iaitu bab kita bus kita sembahyang. Ha, kita masuk dalam perbahasan baru iaitu berkenaan dengan sembahyang. Kita akan bincang hadis-hadis yang berkait dengan sembahyang. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sebut kata perkataan sembahyang, semua kita tahulah. Ha, perkataan sembahyang semua kita tahu benda makna sembahyang. Ha, tapi ada juga orang kata tak boleh kata sembahyang. Dia kena kata dia kena kata solah. Nah sebab sembahyang sembahyang ni sembahyang ni maksudnya uh, adalah sembah dewa dia kata. Oh dia kata gitu. Ah jadi kata sembahyang kena kata uh, salah Allah Rabbi. Betul tak perkataan tersebut? Sebenarnya perkataan tersebut adalah tidak betul. Kerana kita apabila kita kata sembahyang maksud kita daripada perkataan tersebut adalah sembahyang hak yang dimulakan dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam dengan syarat-syarat yang tertentu. Dia kita kena ingat, lafaz dia ada makna dia. Ha ni kalau kita belajar dalam ilmu bahasa Arab, begitu juga dalam ilmu sastra bahasa Melayu ada lafaz dia ada makna dia. Lafaz ada makna dia. Setiap ungkapan hak yang kita ungkap, hak yang kita guna dalam percakapan kita ada makna. Jadi ketika kita kata sembahyang, apakah maksud kita ketika kita ucap sembahyang? Maksud dia adalah perbuatan hak yang mula dengan takbir sudah dengan salah. Kita tak kata sembahyang tu maksud dia adalah sembah dewa, sembah hatu gaya, kita tak kata. Maksudnya bukan kita kosak kepada makna tersebut. maka tidak perlulah kita berdebat dalam hal istilah. Sebab itulah kata ulama la musyahata fil istilah. Tidak ada perdebatan dalam istilah. Oh kalau ada perdebatan dalam istilah, Allahu Rabbi. Balah semua, orang Kedah, balah dengan orang Terengganu. Orang Terengganu balah dengan orang Kelantan. Orang kata patak tak ada masalah kalau sebut kata patak. Tapi orang-orang setengah-setengah negeri tak boleh. Caruk dia kata. Ha tengok. Baik. Kalau kita pergi Pahang, dia suruh apabila uh, uh, um, amba, uh, um, isteri amba orang Pahang. Lepas tu, masa lepas daripada amba nikah tu, Tok Tua kata, eh tolong kopek uh, kau pek buah kelapa. Allah Rabbi, kejut kita. Ha, Dah terganung boleh guna gitu. Ha, terganung. Okey, tidak, tidak tidak perlu berdebat dalam masalah istilah. Ha, kalau berdebat agak dak sudahlah. Sekarang ni bukanlah daripada sudut perkataan tapi daripada sudut makna bagi perkataan tersebut. Jadi kalau dia kata perkataan sembah yang maksudnya adalah ibadat, maka tak ada masalah. Kita guna perkataan sembah yang merujuk kepada ibadat hak yang kita buat tak ada masalah. Ha, nah, jangan kata salah-salah lah. Uh, jadi hak yang kata salah adalah tidak betul. Jadi orang hak yang kata sembahyang ajak pergi sembahyang, bukanlah bermakna ajak pergi sembah hatu ke sembah jin ke Allahu Rabbi nah, tapi kalau kata makna solat kalau dia guna perkataan solat tapi dengan makna hak yang salah salah juga nah, sebab kos kosak dia benda hak yang salah okey nah, jadi tak ada masalah lah kita kata sembahyang kita bersolat Ha, ini kita pada menyatakan, pada menjelaskan sembahyang. Muslimin-muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT. Semua kita tahu bahawasanya, sembahyang adalah rukun Islam. Yang kedua selepas selepas daripada mengucap dua kalimah syahadah. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim daripada Abdullah bin daripada Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala an ketika mana Saidina Umar menceritakan ada seorang lelaki mari jumpa dengan Rasulullah ditanya kepada Rasulullah beberapa soalan di antara soalan yang diajukan kepada Rasulullah dia kata kepada Rasulullah ya ya Muhammad akhbirni anil Islam wahai Muhammad cuba cerita kepadaku tentang Islam Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa as salah." Kata Rasul, Islam ni yang pertama mengucap dua kalimah syahadah, yang keduanya adalah mendirikan sembahyang. Dalam hadis yang diriwayat oleh Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhuma yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bunyi islam ala khams, syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamus salah. Ah dibinakan Islam di atas lima perkara. Islam diasaskan di atas lima perkara. Yang pertamanya mengucap dua kalimah syahadah, yang keduanya mendirikan sembahyang. Jadi kita bincang berkenaan dengan sembahyang ni adalah kita bincang berkenaan dengan rukun Islam. Nah, jadi benda yang besar ni. Rukun agama kita Nah, itu maksud rukun Islam, rukun agama kita. Yang kita bincang tentang sembahyang. Sembahyang adalah tiang agama. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi daripada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu taala an kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa amuduhu salah tiang kepada perkara itu adalah sembahyang. Sembahyang adalah tiang kepada agama Islam. Sebagaimana rumah bangunan kalau tak ada tiang hutuh begitu juga agama Islam kalau tak ada tiang tak ada sembahyang hutuh. Sembahyang adalah awal-awal perkara yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat yang memeluk Islam. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Tariq bin Asyam kata Tariq bin Asyam kana ar-rajulu idza aslama 'allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salah apabila seorang lelaki memeluk Islam, Rasul ajar benda hak yang mula-mula sekali setelah daripada dia masuk Islam adalah sembahyang. Sembahyang adalah perkara hak yang mula-mula sekali hak Rasulullah ajar selepas daripada seorang tu memeluk Islam. Ini sebagaimana yang disebut oleh Imam Muslim dalam hadis yang diriwayat daripada Tariq bin Asyam radhiyallahu taala an. Dan sembahyang adalah perkataan yang akhir sekali keluar daripada mulut Rasulullah ketika Rasul nak wafat. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Dawud daripada Sayyidina Ali radhiyallahu taala an kata Nabi sallallahu kata Sayyidina Ali kana akhir kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salat as-salah ittaqullah fi ma malakat aymanukum kata Sayyidina Ali adalah perkataan yang akhir sekali keluar daripada mulut Rasulullah adalah sembahyang sembahyang mu kena jaga sembahyang dan mu kena takut kepada Allah terhadap hamba sahaya yang ada di dalam milikmu. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Abu Daud. Sembayang adalah awal-awal ibadat yang akan disoal kepada hamba di negeri akhirat. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi as-salah." Sesungguhnya awal-awal perkara amalan yang akan disoalkan seorang hamba pada hari kiamat adalah sembahyang fa in saluhat kalau sekanya baik molek sembahyang dia comel sembahyang dia faqad afla faqad aflah wa anjah kata rasulullah dia akan mendapat kejayaan tapi kalau wa in fasadat kalau rosak sembahyang dia faqad khaba wa khasir maka sesungguhnya akan rugi dia sembahyang adalah hubungan di antara hamba dengan Allah hubungan di antara hamba dengan Allah adalah sembahyang. Mulianya sembahyang. Allah Ta'ala mengfardukan sembahyang. Nuh. Pada malam Mi'raj. Di atas langit yang ketujuh lagi. Nabi yang ambil derek daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak ada perantaraan. Mulianya sembahyang. Tapi orang kita ramai lagi Orang nak cari je buat semayang. Orang kita ni bukan maksud orang yang ada mejik ni. Orang ada mejik ni memang semayang. Mereka takkan mari dengar saja, nak semayang. Kita kena ajak. Nulah ramai lagi masyarakat kita. <laughs> orang kita ramai lagi mengabaikan sembahyang. Sedangkan sembahyang adalah Allah Rabbi. Hubungan di antara Allah. Di antara hamba dengan pencipta dia. Kita lah ni. Kalau ada suatu benda hak yang menjadi penghubung di antara kita dengan sultan ke, dengan perdana menteri ke, dengan orang besar, kita kita akan jaga perkara tersebut. Ni bukan hubungan di antara seseorang dengan sultan ke, dengan raja ke, dengan menteri besar ke, dengan perdana menteri ke, dengan raja dunia bukan. Bukan menjadi penghubung di antara hamba dengan pencipta. Raja kepada segala raja, tuang kepada segala makhluk. Benda sembahyang. Sebab itulah perlukan sangat kena jaga. Oleh kerana sembahyang ni adalah tiang agama. Sembahyang ni adalah hubungan di antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sembahyang ni adalah perkara hak yang mula-mula Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar apabila orang memeluk Islam. Sembahyang ni adalah perkataan hak yang akhir sekali keluar daripada mulut Rasulullah. Sembahyang ni adalah amalan hak yang mula-mula ditanya seorang hamba di hari akhirat. Maka kata ulama, orang hak yang tinggal sembahyang kalau sekiranya diengkar kewajipan sembahyang, sepakat ulama mengatakan dia terkeluar daripada agama Islam. Orang tinggal sembahyang dia engkar kewajipan sembahyang, dia kata tak wajib-wajib sembahyang, keluar daripada agama Islam. Bukan setakat orang yang tinggal sembahyang, orang hak sembahyang pun kalau dia engkar kewajipan sembahyang, terkeluar juga daripada agama Islam. Sebab dia telah engkar benda hak yang ma'ulima minad din darurah, perkara hak yang diketahui daripada agama secara mudah tanpa perlu kepada berfikir semua orang tahu belaka start daripada kecil sampai ketua muda laki puan tahu belaka hak tu hak muda kecek besar tahu belaka bahawa sembahyang adalah diwajibkan. Maka orang hak yang mengengkar kewajipan sembahyang sama ada dia buat ataupun tidak dia terkeluar daripada agama Islam. Oleh kerana kita bincang berkenaan tinggal sembahyang, maka kita kata begini, orang hak yang tinggal sembahyang serta engkar kewajipan sembahyang sepakat ulama mengatakan terkeluar daripada agama Islam. Allahu Rabbi, apabila terkeluar daripada agama Islam, hubungan suami isteri dia terbatal. Apabila ada salah seorang daripada keluarga dia meninggal dunia maka dia tidak boleh mengambil harta pusaka. Kerana di antara perkara yang menghalang seseorang daripada mengambil harta pusaka adalah ber -ber berbeza agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang sahih, la yarithul muslimul kafira wa kafirul muslim. Orang Islam tidak boleh mewarisi daripada orang kafir, orang kafir tidak boleh mewarisi daripada orang Islam. Apabila dia mati tidak boleh dilaksanakan hukum Islam ke atas mayat dia. Tidak boleh ditanang pada, tidak boleh disembahyang. Tidak boleh dimandikan dia. Tidak boleh ditanang pada perkuburan Islam. Kalau engkar kewajipan sembahyang. Tapi kebanyakan masyarakat kita hodok sembahyang. Sama ada bertua ke muda. Tidak engkar pun kewajipan sembahyang. Nah, jadi tak keluar lagi daripada agama Islam. Uh, kalau tak engkar kewajipan sembahyang. Ada khilaf lah. Uh, maksudnya. Ha, uh, benda ulama berselisih pandangan. Ada setengah ulama mengatakan terkeluar daripada agama Islam dan ada sebahagian daripada ulama mengatakan tidak terkeluar daripada agama Islam. Okey, kita uh, mendengarkan perbincangan kita orang hak yang tinggal sembahyang. Kalau dia tidak engkar kewajipan sembahyang, ulama ada dua pandangan. Pandangan majoriti ulama dia tidak lagi keluar daripada agama Islam. Namun pandangan sebahagian daripada ulama iaitu pandangan Imam Ahmad bin Hanbal dan sebahagian daripada ulama salaf bahwasanya dia terkeluar daripada agama Islam. Kerana di sana ada beberapa hadis, di antaranya hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus salah. Sempadan di antara seorang lelaki dan kesyirikan dan kekufuran adalah meninggalkan sembahyang. itu sempadang dia. Sempadan dia situ. Syirik duduk al-inu. Kufur duduk al-inu. Jadi kalau mu tinggal semayang, maka mu jatuh dalam syirik dan kufur. Ini hak yang disebut oleh Rasulullah dalam hadis yang sahih yang diriwayat oleh Imam Muslim. Dalam hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Tirmizi, Imam An-Nasa'i dan beberapa orang ulama hadis yang lain, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah." Perjanjian di antara kami dan mereka itu adalah sembahyang. "Faman tarakaha faqad kafar sesiapa hak yang tinggal sembahyang maka sesungguhnya dia kufur. Nah, sebab itulah Imam Ahmad bin Hanbal uh, di antara uh, benda Imam Ahlu Sunnah wal Jamaah di antara ulama hadis yang terkenal di antara ulama yang menjadi pengasas kepada mazhab fiqh Imam Ahmad bin Hanbal berpandangan bahawasanya orang yang meninggalkan sembahyang walaupun dia tidak engkar kewajipan sembahyang dia terkeluar daripada agama Islam. Allah Rabbi kalau kira pakai pandangan mazhab imam, imam Ahmad bin Hanbal masyarakat kita tak tahulah ramai mana hak yang kufur dan mana hak yang keluar daripada agama Islam muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala namun pandangan majoriti ulama pandangan mazhab Maliki pandangan mazhab Hanafi pandangan mazhab Imam Syafi'i selama mana dia tidak engkar kewajipan sembahyang dia tidak terkeluar daripada agama Islam selama mana dia tidak engkar kewajipan sembahyang dia tidak terkeluar daripada agama Islam Dalilnya di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Hakim An-Naisaburi. Diriwayat oleh Imam Ibn Majah dengan sanad yang sahih daripada Silah. Silah ni anak murid kepada Hudzaifah bin Al-Yaman. Satu ketika Hudzaifah bin Al-Yaman seorang sahabat Rasulullah menceritakan siapa masa Islam ni tinggal nama je semayang tak tahu mana puasa tak tahu mana hak yang tahunya adalah ucap kalimah la ilaha illallah je Sapa kepada satu tahap tinggal orang tua-tua hak -tua, laki puang hanya pandai ucap la ilaha illallah. Pandai kodot tu je. Tu pun sebab dia sebab duk dengar tok nenek moyang duk dulu duk kata la ilaha illallah. Oleh kerana tok nenek moyang duk kata la ilaha illallah, kata la ilaha illallah kata. Semayang puasa, sudah tak apa mana dah. Lalu tu silah, apabila dia dengar lagu tu, dia kata kepada, uh, uh kepada Huzaifah bin Al-Yaman, dia kata kalau lagu tu, perkataan la ilaha illallah, sikit pun tidak memberi manfaat kepada dia. Ha, kata kata siapa? Silah kepada tok guru dia. Kalau lagu tu ucapan la ilaha illallah dak tak ada manfaat ha? ah. Dak ada manfaat wanis mayam bang dak, puasa dak, zakat dak, kebaikan-kebaikan dak buat. Okey. Jadi apabila silah kata tidak memberi manfaat kepada dia, maka Huzaifah bin Al Yamah buat lagi muka. Dak kata benda. Tak ada komen benda. Lepas tu silah kata pula kali kedua. Hmm, ucapan dia dak jadi pakar pakai gawal pun. Dak semayang dak, puasa dak. Huzaifah bin Al Yamah paling mulut muka siapa tiga kali silah kata lagu tu cukup tiga kali Rodaifah bin Al-Yaman jawab ya silah tungjiha minan nar eh tungjihim minan nar tungjihim minan nar wahai silah perkataan tersebut akan menyelamatkan mereka daripada neraka Allah perkataan tersebut akan menyelamatkan mereka daripada neraka Allah subhanahu wa ta'ala Maka kata ulama ambil daripada hadis ni dan beberapa dalil yang lain bahawasanya selama mana dia tidak engkar kewajipan sembahyang masih lagi tidak terkeluar daripada agama Islam. Kerana orang hak yang terkeluar daripada agama Islam maka tidak ada tempat dah dia di dalam syurga. Orang hak yang ada penghujung dia syurga, orang tu dikirakan Islam. Baik. Begitu juga ada hadis yang lain yang diriwayat oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta. Diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnad dia. Riwayat Imam Tirmizi Imam An-Nasai, Imam Ibn Majah dan beberapa orang ulama hadis yang lain kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam ya'tihinna sesiapa yang tidak mendatangi sembahyang dia tidak buat lima sembahyang maka tidak ada baginya di sisi Allah perjanjian Allah Taala ada janjilah untuk bagi keamanan keselamatan kepada dia cuma insya'a azzabahu wa insya'a adkhalahul jannah kalau Allah Taala kehendak Allah Taala akan azab dia kalau Allah Ta'ala kehendak, Allah Ta'ala akan memasukkan dia ke dalam syurga. Orang kapi, orang hak syirik, dia tak akan masuk syurga, dia kekal dalam neraka. Rasul kata, kalau Allah Ta'ala kehendak, Allah Ta'ala akan azab dia. Kalau Allah Ta'ala kehendak, Allah Ta'ala memasukkan dia ke dalam syurga. Jadi, kata ulama' bermaknanya, baik, jadi bermaknanya, orang hak yang tinggal sembahyang, dia tidak terkeluar daripada agama Islam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hak yang kita sebut saat ini, kita kena tekan sekali lagi. Khilaf di kalangan ulama keluar ataupun tidak daripada agama Islam bagi orang hak yang tinggal sembahyang, yang tidak engkar kewajipan sembahyang. Atas alasan malah, atas alasan tak dapat hidayah, macam-macam alasan lah. Ada khilaf di sini terkeluar ataupun tidak daripada agama Islam. Bukan khilaf dosa ke dok. Sepakat ulama dia telah melakukan dosa besar. Sepakat ulama dia saat ini orang fasik. Apabila orang fasik, dia tidak boleh jadi saksi. Dalam nikah tidak boleh jadi saksi. Orang fasik kan? Sebab di antara syarat nak jadi saksi, mesti orang hak yang adil. Bukan khilaf dalam berdosa ataupun tidak. Sepakat ulama' mengatakan dia telah melakukan dosa yang cukup besar. Cuma, ulama' berselisih pandangan. Terkeluar dok daripada agama Islam. Allah Rabbi. Nah, mujulah pandangan majoriti ulama kata tak keluar lagi daripada agama Islam. Kalau pakai pandangan masa Imam Ahmad bin Hanbal, uh, sebahagian daripada ulama salah, dah tahu ah, agama mana yang uh, keluar daripada agama Islam. Sebab pakai tak semayang. mak pun satu hari. Ha, jadi anak balik lewat malang, duduk main fusa balik pukul 4. Lepas tu, nampak anak letih tidur, lak dulu lah siang, Kedir, biar tak egak semayang subuh. mak tu, siang kan nak. Takut tak cukup tidur. Lepas tu gerak semayang subuh. Lepas ha. Hidup siang ke anak ni di akhirat, dia siang atas dunia je. Sebenarnya perbuatan mak tersebut sebenarnya dia tak sedar. Dia saat itu telah mendidik anak dia untuk menjadi hamba Allah Ta'ala yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita kena ambil berat ni dalam kehidupan yang kekal abadi. Oh. Kena siang ke anak ni. Tak siang ke dia. Oh. Kena sumbat dalam negara. Oh. Ingat negara warna kali. Oh. Allah Rabbi siang takut tak cukup tidur itu ha, adalah satu kesilapan. Ha, kita kena tekang masalah ini. Kita tekang sebenarnya bukan tidak ada tujuan lain. Mereka kerana kita kasih kepada orang Islam. Kata Nabi SAW dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari. Dalam sahihnya kata Rasulullah, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Tidak beriman, tidak sempurna iman seorang di kalangan kamu sehingga dia kasih kepada saudaranya apa yang dikasih kepada diri dia. Kita memang cukup suka, kita kasih sangat diri kita Terselamat daripada neraka Allah. Maka kita kasih juga sebahagian ataupun orang Islam yang tinggal sembahyang tu terselamat daripada neraka Allah. Dan bagaimana cara dia? Adalah kita nasihat kepada dia. Kita kabur ke dia supaya dia semayang. Agar sebagaimana kita terselamat daripada neraka Allah, dia juga terselamat daripada neraka Allah SWT. Oleh kerana kita kasih kepada dia, sebab itulah kita tekang sangat. Okey, kita uh, berhenti situ dulu. Uh, Doktor nak baca hadis muqaddimah je bab ni insyaallah kita akan sambung balik pada minggu akan datang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar perbincangan kita pada malam ni sama-sama dapat mengambil manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala wallahu subhanahu wa ta'ala a'da wa a'dam Allahumma haqqiqna bi ittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam zahiran wa batina Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ردنا ورد المسلمين الى دينك ردا جميلا ردنا ورد المسلمين الى دينك ردا جميلا ردنا ورد المسلمين الى دينك ردا جميلا صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين